Baik, kita sambung untuk soalan yang berikutnya, tutorial yang ke-11, deformation of solid. Soalan nombor 7, the Young modulus is 10 exponent 10 Newton per meter square for a steel rod. So the steel rod will fracture if its strength is greater than 1 exponent 8 Newton per meter square is imposed on it. So A, what is the maximum force that can be exerted on the steel rod if it has a minimum effective diameter given by 2 centimeter? And B, if this force is comprised, so by how much does the 20 centimeter steel rod will be shortening? Okey, so untuk soalan nombor 7, kita diberi dalam soalan nilai Young modulus. Okay, so ini Young modulus untuk steel rod kita, which is 10 exponent 10 Newton per meter squared. And then also given the value of stress, maximum stress, yang boleh kita kenakan ke atas steel rod sebelum dia fracture, given by 1 exponent negative 8. So untuk soalan A, menjawab pada soalan A, nak dapatkan nilai berapakah maximum force. So kita dah ada nilai stress paling maksimum. So maknanya stress paling maksimum adalah force paling maksimum yang dikenakan ke atas steel rod. So what is the maximum force that can be exerted on the steel rod? Untuk dapatkan minimum effective diameter given by 2 cm. So nak dapatkan force, kita boleh gunakan formula stress, tapi sebelum tu kita perlu dapatkan nilai area ataupun cross sectional area untuk steel rod terlebih dahulu. So given D2 exponent negative 2 meter. So nak dapatkan area by using formula, kita andaikan rod kita sekarang ni rod dalam bentuk cross sectional area bulat, ataupun circle. So kita guna formula pi d squared over 4 untuk dapatkan cross sectional area for that rod. Di mana D kita gantikan 2 exponent negatif 2, jangan lupa square kita ni, divide by 4. So kita akan dapat area untuk steel rod, which is 3.14 exponent negative 4 meter square. Alright, so to calculate the value of force maximum, using formula stress, iaitu sigma sama dengan F over A. So kita akan guna formula ini untuk dapatkan dia punya force kita. Gantikan nilai-nilai yang diberi dalam soalan. Di mana sigma kita ataupun stress 1 darab 10 kuasa 8. So F ni kita nak cari. Kemudian area yang kita kira tadi 3.14 darab 10 kuasa negatif 4. So force paling maksimum yang boleh dikenakan ke atas steel rod, kita akan dapat 31.4 eksponen 3 Newton. So ini jawapan sepatutnya kamu akan dapatlah untuk force yang paling maksimum. So untuk steel rod kita ni, kalau kita kenakan force yang lagi besar daripada nilai ini, so steel rod kita tu akan fracture ataupun pecah. So dia tak boleh dibentukkan lagi lah maksudnya. Alright, so itu soalan yang pertama, soalan A. Manakala untuk soalan B pula, so soalan tanya bila kita kenakan force di mana kita compress dia. So berapa banyak dia akan shorten ataupun nilai E dia. E kita kat sini is not only elongation. E kita boleh gunakan di mana E kita pun dia akan shorten ataupun dia dipendekkan sebanyak berapa. So maklumat kita sekarang ni, kita ada 20 cm steel rod. So ni L0 yang diberikan adalah 20 cm. So L0 kita ada, ataupun L kat sini, sorry saya tersalah guna simbol. Saya padam sat. So L kita kat sini, biasa kita akan guna L0, simbol L0 sebagai initial length. 20 cm, ataupun kita convert kepada SI unit 20 exponent negative 2 meter. So by using formula Young modulus, so kita ada Y sama dengan FL0 over AE. So ini formula Young modulus kita akan gunakan untuk dapatkan dia punya elongation dia. Tapi ini bukan elongation lah. Kita nak dapatkan dia punya E kita ni, berapa nilai dia shorten ataupun berapakah dia dipendekkan sebanyak berapa panjang dia. So kita ada E jadikan sebagai subjek. Kita nak cari E, FL0 over YA. So gantikan ke semua nilai-nilai yang kita dah ada tadi ke atas, which is F kita 31.4 eksponen 3.
Manakala L0 diberi dalam soalan B ni, okay, di mana nilai dia adalah 20 eksponen negatif 2 ataupun saya dah gerakkan dia ni kepada 0.2. Okay, kemudian A given by area dekat sini 3.14 eksponen negatif 4, manakala dia punya Y yang modulus 10 darab 10 kuasa 10. Okay. So kita akan dapat nilai E kita ni, ini bukan elongation lah. So E kita kat sini dia refer kepada berapa banyak length yang dipendekkan. Okay. So dipendekkan sebanyak 0.2 eksponen negatif 3 meter, ataupun kalau dalam unit prefixes kita akan dapat berapa ni, negatif 3, 0.2 milimeter. Okay, so ini jawapan untuk soalan nombor B. Okay, so next question saya pergi terus kepada soalan nombor 9. Okay, soalan nombor 8 tu pun nak kata susah, tak susah sangat. So itu kamu boleh bincang sama-sama dengan kawan-kawan kamu macam mana nak clearkan soalan nombor 8. Okay, so saya terus proceed kepada soalan nombor 9. So when a wire of length 3 meter, so 3 meter ni merupakan panjang initial dia ataupun kita simbolkan dia sebagai L0, and cross sectional area, so given area 1.7 eksponen negatif 6 already convert into SI unit. Okay, meter squared is stretched by a force of 200 Newton. So given F kita 200 Newton. Okay, the elongation produced 2.5 mm. So ini refer betul-betul elongation produced. In other word, dia adalah nilai E. Okay, so kamu jangan confuse dengan final length. Ada soalan, certain soalan diberi final length. Okay, tapi kalau kamu baca betul-betul, memang ni soalan tu jelas lah. So, tip note betul-betul. Beza di antara E, okay, dan juga L final. Alright, so determine the Young modulus of the material of the wire. So kita nak cari Y. So semua maklumat saya dah labelkan pada gambar rajah ni. Kita ada L0 3 meter. Kita ada force yang dikenakan 200 Newton. Kita ada elongation yang berlaku 2.5 eksponen negatif 3 SI unit. Dan kita ada cross sectional area. So kita andaikan kita punya wire kita ni bentuk silinder macam ni lah. So cross sectional area bentuk bulat 1.7 eksponen negatif 6. Okay, so nak dapatkan yang modulus, okay, memang tak ada formula lain. So ini saja satu-satunya formula yang kamu akan gunakan untuk dapatkan dia punya value for yang modulus. Okay, untuk wire ni ataupun untuk material wire ini. Okay, FL0 over AE. So gantikan L, kita ada 200. Okay, L0 given by 3 meter. Okay, manakala area tadi 1.7 eksponen negatif 6. Dan juga elongation yang berlaku 2.5 eksponen negatif 3 kepada SI unit. Okay, so kita akan dapat yang modulus, okay, untuk wire dalam soalan nombor 9 adalah 1.38 darab 10 kuasa 11 Pascal. Okay, ataupun dalam jawapan kamu tu unit lain selain daripada Pascal, macam saya kata tadi lah, Newton per meter square. Okay, so ini untuk soalan nombor 9. So last kali kita tengok pada soalan nombor 10. Okay, soalan nombor 10 kita ada a metal bar that has a cross-sectional area of 4 eksponen negatif 2. Okay, so ini nilai area yang diberikan. Okay, it's not SI, so kita convert kepada SI. So, kat sini saya dah listkan 4 eksponen negatif 4. So, jangan salah convert. Okay, length of 50 cm. So, ini L0 ataupun initial length. Okay, convert kepada SI juga. 50 eksponen negatif 2. Stretched by a force of 1 exponent 4. So, force given 1 exponent 4. So, listkan ke semua maklumat yang diberi. Okay, soalan A, calculate the stress on the wire. So, nak dapatkan stress, memang direct guna formula stress equals to F over A. Okay, so gantikan semua maklumat yang kita ada. F, 1 eksponen 4. Manakala A 4 eksponen negatif 4. So kita akan dapat jawapan untuk stress 2.5 eksponen 7 Newton per meter square ataupun Pascal. Okey, soalan B pula untuk dapatkan strain. So ini formula yang kita akan gunakan lah. Epsilon sama dengan E divided by L0. So gantikan elongation kita sebanyak 0.5 eksponen negatif 3. So, ini diberi dalam soalan B itulah. Okay, tak diberi pada soalan asal, tapi diberi pada soalan B. Kita guna yang tu.
Okey, gantikan nilai L0 kita panjang asal untuk wire 50 eksponen negatif 2. So kita akan dapat strain 0.01. Okey, untuk soalan C, dapatkan Young modulus of the wire. So ini tak payahlah guna balik formula FL0 over AE tu panjanglah pula. So guna direct definition untuk Young modulus ini saja, sigma divide by epsilon ataupun stress divide by strain. Okey, so gantikan stress yang kita kira, nilai strain yang kita dah dapat. So kita akan dapat yang modulus of the wire 2.5 eksponen 9 Newton per meter squared or Pascal. Okey, so bila kita dah bincang banyak yang modulus ni guys, sebenarnya yang modulus ni merupakan suatu nilai constant untuk material, menunjukkan kekuatan untuk material. Makin besar nilai yang modulus, semakin kuatlah material tersebut. Okey, so itu yang modulus. So maknanya setiap material dia mempunyai nilai yang modulus yang berbeza. Contoh macam copper ada nilai sekian. Kalau steel nilai sekian untuk yang modulus. So menunjukkan stiffness untuk kita punya material bahan tersebut. Okey, so itu kita punya karakteristik lah, more kepada ciri-ciri tentang yang modulus tu lah, ataupun tentang bahan tersebut. Okey. So last kali soalan nombor D, so jangan confuse ataupun tertukar dengan strain ya. Strain adalah strain energy adalah U. So unitnya adalah joule. Manakala strain energy per unit volume. So bila per unit volume, maknanya kamu bahagikan dengan volume material tersebut ataupun bahan tersebut. Okey, seperti mana yang saya tuliskan kepada kamu persamaan dia ni. Kita ada U over V. Okey, sama dengan formula U kita tahu setengah FE divide by V. V dekat sini refer kepada volume. Volume untuk material tersebut. Okey. So setengah FE kita ada F 1 eksponen 4. Manakala E elongation 0.5 eksponen negatif 2. Okey, dan V kita ni dah dapat daripada mana? So volume. So kita ada silinder, cross sectional area untuk silinder. Okey, so macam mana nak dapatkan volume untuk silinder? So volume untuk silinder sebenarnya, volume untuk silinder adalah cross sectional area ataupun A, okey, darab dengan length. Okay, so that's why came up dengan formula inilah. So volume untuk kita punya bahan kita sekarang ni, okay, adalah bersama, saya terpadam pula. Okay, okay, so volume ataupun volume untuk kita punya material kita sekarang ni bersamaan dengan cross sectional area times dengan length. Okey, so memang takkan diberi dah dalam soalan tu. So kamu kena tahu sendiri nak dapatkan nilai volume untuk sesuatu material. Cross sectional area darab dengan length. Okey, so kita akan dapat 4 eksponen negatif 4. So 4 eksponen negatif 4 ni merupakan nilai cross sectional area. So ini area. Okey, darab dengan length L0 kita. Okay, so bahagikan, tekan calculator, kamu akan dapat strain energy per unit volume, okay, which is 1.25 eksponen 5, dan unit dia, so kalau ikut kepada sebelum ni saya bagi video, Mr. Pat tu bagi tahu joule per meter squared, bukan per meter squared, joule per meter cube, sebab dia per unit volume. Okay, so ini merupakan value untuk U over V lah, ataupun strain energy per unit volume. Okay, 1.25 darab 10 kuasa 5. Alright, so itu saja guys untuk penerangan tentang macam mana kita nak selesaikan soalan-soalan yang melibatkan deformation of solid. So formula tak banyak. Okay, so kalau kamu tengok balik formula, kita ada formula untuk stress, kita ada formula untuk strain. Okay, kemudian kita ada formula untuk Young modulus. That's all. So daripada soalan pertama sampailah soalan
Nombor 10, tambahan-tambahan formula lain tu sebenarnya kamu dah belajar. Contoh formula energi. Energi U sama dengan setengah FE ni sebenarnya kalau kamu perasan, okay, lebih kurang sama macam kita bincang tenaga dalam material elastik. Okay, so konsep tenaga. Okay, so benda yang sama kita guna pakai balik lah. So bukan benda baru lah. Okay, sama juga dengan nak dapatkan work done ataupun energy store dalam sesuatu bahan bila kita kenakan force dan bahan tersebut dia extend, okay, daripada graf macam soalan yang pertama tadi. Alright, so semua maklumat-maklumat ni kamu tahulah, okay, untuk kamu jawab soalan final nanti insyaAllah. Alright, so itu saja untuk soalan tutorial, penyelesaian soalan tutorial. So kamu boleh proceed kepada chapter yang berikutnya ataupun proceed dulu kepada soalan HOTS dalam modul tu. Okay, so insyaAllah kalau ada apa-apa masalah, okay, terus direct PM saya lah, okay, untuk saya bantu dan sebagainya. So itu saja, thank you guys.